Assalamualaikum kawan-kawan, hari ini saya akan menjual sayur-sayuran. Ini lobak merah. Ini timun. Ini ubi kentang. Saya akan menjual berapa ringgit? 3 ringgit. Saya akan jual 3 ringgit. Mana duit? Inilah 3 ringgit saya. Kenapa kena makan sayur? Kita kena makan sayur supaya kita bersehat dan jaga otak bijak. Dengan kita boleh belajar sampai pandai-pandai dan boleh buka kafe dan boleh buka ni hotel dan boleh buka cupcake, boleh buat sayur-sayuran. Bye-bye kawan-kawan. Assalamualaikum. Besok kita akan jumpa lagi.